Ni kalau hampa JC ada pool ni benang tarik. Ni hampa jangan duk kerat benang ni. Selalu orang pergi kerat benang ni. Kalau hampa kerat nanti dia berlubang. So macam mana nak buat? Ni tips ni hampa cari ni. Ni congkel gigi, colek gigi, cari hat tajam ni, ujung hat tajam elok ya. Okay. Hampa tengok tak mana dia tertarik tu, jolok dia bagi masuk pergi ke dalam. Ada dia nampak. Tengok boleh pergi ke dalam. Kita tengok ke dalam lah. Nampak dia keluar timbul ke dalam. Ada. Ni. Tarik sikit. Tarik kuat, tarik lembut sikit. Tengok keluar balik. Dia hilang. Dia tarik sikit bagi dia benang ni dia elok balik. Ada dia. Tadi duduk tau ni. Lah ni nanti hampa tengok. Nampak macam tak ada benang tarik. Ni tip kita share untuk geng kita. Dan dia terkeluar ke depan. Dah dia terkeluar ke dalam. Ni duduk ni. Tapi baby lah dia duduk ke dalam. Dia tak kacau apa. Kita tak nampak. Jangan potong. Hampa potong, bila tarik dia berlubang di sini. Sebab apa? Sebab benang dia berkerat, benang dia putih. Dia jadi berlubang lah. Ni kalau benang ni dah hampa tolak dia masuk di dalam. Okay, no, ni ada satu ni. Tengok satu lagi ni. Ni kecil ni. Pusing sikit, tolak dia masuk di dalam. Dia nampak. Ada lagi. Tolak lagi. Tak takut sebab dia buluh ni dia tajam, so dia tak rosak. Benang ni dia lubang kan, so kita jolok masuk dalam pun dia tak rosak. Tu tip kita share tu dia. JC